Ya, baik, kita bersama untuk segmen Bisaitah tu. Satu tajuk yang cukup menarik ni, itu mengenai dengan menuranikan hati dalam bulan Ramadan. Alhamdulillah. Jadi kita berbesar hati ya menjemput tetamu kita ni, itu Yang Mulia Tuan Meja Besara iaitu Rusli Bujang selaku Presiden Persatuan Kaunseling Brunei Darussalam. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam. Apa khabar pada Alhamdulillah. pagi ini? Alhamdulillah. So menaikkan ibadah puasa ya. Terima kasih. Ya, selamat menunaikan ibadah puasa. Sama-sama. Ya. Baik. Baik, untuk mungkin sebagai mukadimah ni Tuan, mengenai dengan segmen kita pada pagi ini, menuranikan hati dalam bulan Ramadan. Jadi mungkin dapat diceritakan sedikit mengenai dengan tajuk kita pada pagi ini. Silakan Tuan. Okay, terima kasih Maida. So, Alhamdulillah dalam segmen Bisaitah Tuan ni saya cuba mengupas isu-isu semasa yang sedang berlaku lah. Cuma bezanya saya melihat semua perkembangan isu perkembangan semasa apa ni saya melihat daripada perspektif psikologi dan kaunseling lah. Sebab ada beberapa hal yang di sana tu yang saya rasa sangat bagus lah untuk dikongsikan, diketahui daripada orang ramai daripada kacamata ataupun perspektif saya sebagai kaunselor profesional ataupun ahli psikologi lah. Dan bila bercakap dalam musiman ni kan tadi sedang berada dalam bulan Ramadan, kemudian sedang dilanda oleh COVID, masih lagi COVID-19, dan syukur Alhamdulillah negara kita ini sudah jauh lebih aman berbanding negara lain. Dan sangat banyaklah hikmah yang itulah bila kita ni melihat terutama sekali daripada aspek psikologi inilah. Dan ini saya ingin melihat daripada aspek psikologi kita ni berlapar dan berdahaga itulah. Apakah signifikannya dari segi psikologi? Kan perjalanan hidup kita ni kita ni sebagai individu misalnya ada macam mana perkembangannya. Kemudian dalam sering jadi sebut, bahkan dalam sesi ini pernah saya menyebut bahawa kita Manusia ini adalah makhluk sosial. Tapi itu di barat setakat itu saja. Sebenarnya dalam agama kita ni jauh lebih baik lagi berorientasi ke akhirat. Sehingga kita ni boleh digalakannya pada satu tahap yang tinggi kita ni boleh mencapai sebagai makhluk spiritual. So ini yang spiritualan yang indah dan ni. So Alhamdulillah Allah Ta'ala sudah menjadikan macam satu mekanisme untuk kita ni meneruskan kehidupan kita ni. Dalam bulan puasa ni, ini yang boleh kita ni lakukan. So, puasa ni kan sahaja dikaitkan, ya ibadat-ibadat kita ni masing-masing ada tujuan akhirnya tu. Kalau dalam solat misalnya, kita ni akan menjadi lebih individu yang lebih baik. Dalam haji, insyaAllah kita ni akan tahu macam mana pengorbanan Nabi Allah Ibrahim melalui perbuatan-perbuatan di dalam ibadat. Dalam zakat, kita ni akan mempunyai jiwa sosial yang lebih baik. Bila kita mengeluarkan zakat itu. Dalam puasa ni, kalau bila dibacakan ayat Quran itu, ya hujung pangkalnya itu akan berakhir kita ni akan menjadi individu yang bertakwa. So takwa ni kalau dalam saya punya penjelasan itu adalah individu yang mempunyai self control, daya kawalan diri yang tinggi dari segi pemakanan apa dan sebagainya. So dan dalam keadaan dunia harian ni kan makanan kita ni yang makin menjadi sintetik, makin artificial, semuanya instant, semua akan segera saja. Semua ni boleh menjejaskan sekali fungsi fizikal kita ni lah. So itu yang adalah. Dan Barat cuba juga untuk memperbaikilah kehidupan harian ya. Tapi sayangnya ya kadang-kadang terlampau bergantung kepada simptom, memperbaiki simptom saja. Tapi tidak dapat menyembuhkan sepenuhnya. Ya mungkin saintifik, tapi tidak menyembuhkan. Ada perbuatan timur ya lebih menyeluruh, tetapi in the scientific. Nah di sini kelebihan agama katanya itu tadi sebagai orang Islam. Islam itu menyeluruh untuk menyembuhkan manusia ini, untuk memulihkan manusia ini. Ia melihat secara menyeluruh, melihat perbuatannya itu secara saintifik dalam masa yang sama, ia juga holistik, menyeluruh. So artinya di sana akan berlaku keseimbangan, insyaAllah. So ini yang adalah dari segi psikologi, betapa cantiknya, hebat puasa itu kita dilaksanakan tanpa kata sedari sebenarnya sudah berlaku bermacam-macam proses pemulihan di dalam. Ya, Alhamdulillah satu mukadimah ataupun satu pembuka kata yang sangat menarik dan sangat menyentuh hati saya lah sebetulnya secara pribadi Tuan ya. Dan itulah kata Tuan tadi, matlamat kita sebagai umat Islam ini mempunyai matlamat dan kita mempunyai satu keyakinan untuk sesuatu yang akan kita pegang, merupakan janji Allah bagi umat Islam, di mana kita ada pernah saya teringat pada satu petikan hadis di mana pada suatu saat kita akan diuji dengan kelaparan, kesusahan, diuji dengan kekurangan makanan dan juga seumpamanya. Dan
maka beruntunglah bagi orang-orang yang sabar dan sentiasa tekun mendirikan solat. Betul. Kerana mereka akan dijanjikan sebagai satu nantikan kabar gembira yang akan kita insya-Allah kita raih dan akan diberikan ganjaran kepada kita. Baik, bila kita ingin perkatakan bermakna daripada apa yang telah disampaikan oleh Tuan tadi, dari perspektif psikologi, puasa Ramadan ini merupakan satu platform yang berkesan untuk memulihkan semula potensi manusia, Tuan, secara menyeluruh. Jadi bolehkah Tuan huraikan secara rincinya mengenai dengan lebih lanjut lagi? Betul. Salah satu potensinya sudah ada sebut tadi tentang sabar itu kan, tinggal lagi macam mana kan dalam realitinya, macam mana kita ni menjelmakan sabar, sikap sabar atau tadi banyak cakap boleh sabar tak sabar, tapi macam mana prosesnya mah. So alhamdulillah dalam bulan puasa ni kita ni itu antara pelajaran kita ni diajar untuk bersabar atau apa, yang kan untuk menahan diri untuk tidak makan sampai ke petang. So itu salah satunya lah. So banyak mekanisme lah kalau dari segi perspektif itu macam pemulihan lah contohnya lah, bahwa bulan puasa ni kita ni berpeluang untuk memulihkan semula. Yang kita dipulihkan itu bukan hanya fizikal, tetapi sekurang-kurangnya ada 4 aspek fizikal, mental, emosi dan juga spiritual. Semua ini dipulihkan di dalam bulan puasa ini. So dari segi fizikal misalnya lah, Allah Ta'ala tu memulakan kita ini macam satu bentuk detoxification, detoksifikasi, menyahkan toksik racun-racun yang baik yang akibat permakanan kita ni yang tadi sebab lakas segera semua ni kan sepanjang tahun 11 bulan. So dalam ni kita ni melakukan detoksifikasi. Selepas detox itu akan berlaku rejuvenasi, macam maksudnya kita ni akan menjadi lebih baik dan akhirnya berlaku stabilisasi lah. Tani badan tani itu akan seimbang dan recover semula. So bila seimbang ni yang berlakunya tu dalam 10 hari pertama, 20 dan hari ke-30 tu Allah Taala dia akan lagi macam-macam dengan pada awalnya sebenarnya tak ada sambutan nuzul lah, dan ada Lailatul Qadar dan disuruhnya kita ni meraihkan di hujung sekali. So sana tu satu satu mekanisme yang sangat lengkap. Okay. Kalau tadi saya tadi kan perubatan moden ni cuma menyuruh makan sedurunnya jaga saya makanan. Tadi yang halalnya juga dan yang baik, halal dan baik makanan itu disuruhnya. Dan so artinya bila saya menyebutkan potensi katanya itu, ia melihat kepada kesemua aspek itu. Aspek fizikal misalnya tadi fizikal artinya suruhnya kita ni jaga makanan, jaga kesihatan. Kemudian aspek psychological. So psychological masa ni yang kita ni mengawal rasa emosi kita ni, marah kita ni, semua tu akan dapat dikawal. Dan kemudian dalam masa yang sama ni puasa ni juga boleh mengajar kata ni dari segi sosial, macam mana ada tadi cerita-cerita awal kata ni tadi mulai macam keadaan kekurangan di negara lain ataupun orang-orang yang kurang bernasib baik. So itu hati nurani sosial katanya itu akan berkata itu yang saya menuranikan hati itu, bahwa dari segi hati yang dalam katanya itu bulan puasa ni menggamit hati kita ni yang paling dalam itu untuk melihat kehidupan kita ni dengan lebih lebih baik. Dan hari sekali itu dari segi spiritual ini sudah jelas dalam bulan puasa ini orang yang dulunya tidak pernah bangun malam, tidak pernah bertarawih, tiba-tiba sudah ada kekuatan yang Allah Taala sehingga mampu bangun mengerjakan solat yang panjang itu, kemudian bangun lagi memaksakan diri bangun pukul 4. So dalamnya ada keberkatan. So semua aspek ini dapat dibentuk dan dianukan jadi satu package lah dalam bulan Ramadan tadi. Semua aspek katanya itu alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi ini memang sangat menarik ya. Ini jelas sekali betapa kita ni rutin beribadah di bulan ini menjurus pada pembentukan individu yang mempunyai daya kawalan diri yang tinggi dan perwatakan ataupun personaliti yang terpuji yang telah pun disebutkan tadi oleh Tuan Major Besar Rusli tadi ya. Dan ini satu hal yang sangat menarik Tuan. Mungkin menurut Tuan sendiri bagaimana proses-proses tersebut terjadi Tuan? Okey, terima kasih. So bila disebutkan tentang puasaan dalam Al-Quran pun macam itu juga. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Maksudnya wahai orang beriman disuruh kamu tu berpuasa banyak. Dan di ujung sekali itunya supaya kamu menjadi orang bertakwa. So bertakwa ni selalu disebut, malah diceramahkanlah. Cuma saya dalam konteks ini sesuai dengan kapasiti saya sebagai ahli psikologi, kaunselor ni, saya melihat takwa itu sebenarnya satu self control kawalan diri Artinya bila sudah kita dapat mengawal diri kan, dan mudah terpengaruh dan itu adalah level tahap kepribadian yang sangat tinggi lah. So dalam proses perjalanan kita ni berugamannya, mula-mula kita ni kan disuruhnya beriman. Iman itu artinya dalam arti kata kita ni yakin, percaya. Kita ni
yakin, percaya dan kita ni faham bah. Bila kita dapat membuat semua ibadat tu dengan kefahaman yang lebih baik, insya-Allah ia akan lebih cantik bah. Sama je solat tu kan. Bila kita ni benar-benar memahami, ternyata ia bukan untuk untuk ketani je tu sebenarnya. Kerana Allah Ta'ala, lillahi Ta'ala. Tapi untuk ketani, untuk kebaikan ketani. Suatu artinya ketani atau proses awalnya ketani beriman. Dan proses seterusnya tu, bila sudah naik level seterusnya, lepas ketani beriman, yakin, percaya, ketani akan dapat ketani bertakwa tu. Ini ada sesuatu yang baik untuk diri ketani, untuk kawalan diri. Dan bila tu terjadi, dan ketani jadi Islam. Orang Islam artinya orang yang berserah diri. Ketani akan menyerahkan segala-galanya kepada Allah Ta'ala. Anitah yang cantik itulah. And then kawalan itu tadi berlaku tadi dari segi empat itu, dari segi fizikal ni selepas saja puasaannya katanya akan menjadi fizikal, katanya akan jadi lebih selesa, lebih stabil, lebih sihat. Kemudian dari segi psychological katanya mungkin katanya sebelum ini terlampau mementingkan diri sendiri, egocentric. So daripada egocentric katanya naik lagi satu tahap menjadi social centric. Social centric kan maksudnya katanya mementingkan kepentingan orang ramai. Dan akhir sekali itu dengan ibadat katanya tadi, rutin ibadat yang katanya lakukan, katanya akan menjadi lebih spiritual centric. Maksudnya katanya itu jiwa raga katanya itu katanya orientasikan ke akhirat. Di dunia ini sekejap sementara sini, katanya akan berpindah ke akhirat, tentu yang lebih kekal abadi. Kemudian dari segi sosialnya tu katanya akan menjadi bila sudah sosialnya dari katanya menjadi individu yang lebih baik, dan spiritual tadi itu amalan katanya itu akan menjadi jauh lebih meningkat dibandingkan ini. Dan bila semua ini diperbaiki dari segi fizikalnya, psikologicalnya, sosialnya dan spiritualnya tadi, so insyaallah bila yang bertakwa tu tanya akan menjadi individu yang produktif, produktif. Sebab tu kan ada dalam Qurannya, orang yang bertakwa ni seorang mendapat banyak rezeki daripada tempat yang daripada dengan cara yang tidak didugakannya. So yang diduga tu pasal dia sudah menjadi individu produktif. Artinya mana pun dia dibuang, ia akan menjadi produktif. Itu yang orang Islam sepatutnya tu. Tapi persoalannya kenapa orang kata Islam ini kadang-kadang tidak produktif? Artinya mungkin banyak sebabnya lah. Mungkin dia belum memahami konsep ibadat yang sebenarnya, belum dengan melaksanakan pekerjaan rutin ibadat itu dengan baik. So artinya di sana kena impact dia tu, ia akan menjadi kualitinya tu akan meningkat, hubungannya akan meningkat, persekitarannya pun menjadi lebih baik, dan akhir sekali itu hubungannya dengan Allah Ta'ala itu akan menjadi lebih baik. Ya, alhamdulillah. Dan kita akan mengikuti lebih lanjut lagi mengenai dengan wawancara kita pada kali ini, dan kita akan kembali lagi kita berehat sebentar. Kita akan kembali selepas ini. Ya, alhamdulillah sudah kembali kita bersama lagi di Rempai Pagi, dan pada saat ini kita bersama dalam wawancara kita memperkatakan mengenai dengan menuranikan hati di dalam bulan Ramadan ini. Dan bersama kita pada pagi ini sekali lagi kita bersama dengan Yang Mulia Meja Bersara Rusli bin Bujang, merupakan Presiden PERCAP ataupun Persatuan Kaunseling Brunei Darussalam, memperkatakan mengenai dengan ini pada beberapa hal yang telah disampaikan oleh tetamu kita tadi, membuka minda kita dan juga secara tidak langsung memberikan kita kesedaran betapa pentingnya kehidupan kita ini memerlukan sesuatu makanan jiwa, santapan jiwa kita. Bila menyebut mengenai dengan spiritual tadi Tuan, nampaknya puasa ini juga mendidik kita untuk menjadi insan yang lebih mempunyai sifat kemanusiaan. Kerana itu penting Tuan. Jadi untuk selanjutnya kita ingin mengetahui Tuan, bagaimana pula kita melihat konsep kerana perkara ini berlaku pada bulan Ramadan, iaitu contohnya nuzul Al-Quran, di mana Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan ini, dan juga malam Lailatul Qadar, dan akhirnya nanti kita akan menyambut Aidilfitri di pertengahan dan juga penghujung bulan Ramadan ini. Mungkin dapat dijelaskan secara rinci, silakan. Terima kasih. Ini pun lagi satu hal yang sangat menariklah pada saya lah, melihat dari segi perspektif psikologi. Mungkin kan kata ni sebelum lama ni 11 bulan ni macam-macam lah kata ni lakukan, sehingga kalau kata ni dah mengikuti ibadat itu dengan cara yang baik, makanan kata ni dah menjaga, ia boleh mengakibatkan hati kita ni tu ada beberapa peringkatnya hati itu menjadi mengeras, dia membatu, ada dalam Quran, hati yang berpenyakit, kesombongan, hati berpenyakit, kemudian hati itu sudah tertutup, dan akhir sekali yang paling mudah-mudahan hati itu sudah dikunci mati oleh Allah SWT. Suatu mudah-mudahan dah berlaku lah. So
nak itah masanya bulan puasa ni ketani akan menghidupkan semula, membangkitkan semangat atau potensi ketani sebagai manusia tu. Yang satunya tu akan kembali kepada fitrah. Itu yang hari raya fitrah tu. Sebabnya bila ketani dapat melalui ibadah puasa tu dengan baik, dengan berkesan, ketani ni akhir ujung pangkalnya tu akan kembali fitri. Macam kanak-kanak lah yang dilahirkan. Bayangkan tadi sudah orang bertakwa tu kan semua dosanya tu diampunkan semua dosanya dan sebagainya. So artinya efeknya kan daripada puasa ni katanya akan menjadi lebih sihat, emosi katanya lebih stabil, fikiran lebih jernih, sikap katanya akan menjadi lebih baik, ibadah katanya akan menjadi lebih bermakna, dan in fact hidup katanya akan menjadi lebih tenang. So di akhirnya tu, di akhir sekalian tu kan bila untuk menambahkan lagi kan di dalamnya tu berlaku di sana nuzul Al-Quran pada 17 Ramadan. So nuzul ini kan artinya di sana penurunan tentang penurunan Al-Quran. So ditegaskan sepanjang Ramadan ini supaya katanya itu banyak mentelaah, mentilawah, mengupas, mentadabbur, memahami, untuk mengambil hikmah apa di sebalik itu, Pak. Sebab itu kalau katanya kata ni menghatamkan Al-Quran 40 kali, itu macam kurang tepat, Pak. So Al-Quran itu diturunkan untuk kata ni fahami isinya. So kalau kata ni membaca isinya tanpa membaca, tanpa memahami, itu satu hal yang merugikan. Sama macam berdoa, tapi tidak tahu apa kata ni doakan. Sedangkan doa itu adalah satu rintihan, satu harapan kata ni kepada Allah Taala itu untuk apa yang kita ni harapkan itu tadi, Pak. Okay. So berlakunya nuzul itu tadi mentadabbur, cuba memahami isinya tu, minta kepada Allah Taala supaya dibukakan hikmah. Kemudian yang berlaku tu adalah Lailatul Qadarnya. So satu hari yang kita ni tunggu-tunggu, kita ni looking forward. Suatu ada intention, Pak. Bila intention itu kan niat itu untuk berada ke sana, kita ni termotivasi, terdorong untuk nyatanya membubut, menguyunglah untuk mendapatkan Lailatul Qadar. So artinya tadi kita baca Quran, Lailatul Qadar itu mungkin akan Allah Taala itu membukakan hikmah, memberikan maknanya kepada tadi macam COVID-19 inilah kata ni masing-masing ada yang mencari dengan tadi mencari hikmah di sebalik itu, atau ternyata dengan COVID-19 orang akan lebih memahami agama ini Islam. Ternyata orang itu bukannya menyembah Kaabah itunya, ternyata masa COVID walaupun dia di rumah masih lagi melaksanakan solat itu hikmah di sebalik itu. So tanya akan mengambil lebih hikmah itu, kemudian dan akhir sekali itu berlaku Allah Taala itu suruhnya kata ni meraihkan kemenangan. So ada satu hal yang dalam kehidupan sehari-hari pun perlu kita ni lakukan. Bila kata ni dapat melakukan sesuatu itu kan kata ni wajar untuk meraihkan, kalau benar-benar wajar untuk diraihkan. Tetapi jangan lupa bahwa hari raya itu sebenarnya walaupun ia satu kemenangan, tapi sehari itu saja kan ia sebenarnya adalah merupakan permulaan kepada perjuangan yang lebih panjang, perjuangan kehadapan 11 bulan itu tadi. So artinya ini mempersiapkan kita ini sama sebulan, dan perjuangan sebenarnya adalah selepas itu 11 bulan itu yang dapat saya lihat dari segi psikologi lah, makna di sebalik itu tentang nuzul tadi, Lailatul Qadar, dan pada hari raya itu tadi ada. Jadi Tuan dalam kurang daripada seminit mungkin dapat kita buatkan rumusannya. Silakan Tuan. Rumusan. So alhamdulillah secara ringkaslah saya telah menyebutkan tadi bahawa ibadah puasa ini memang punya hikmah yang sangat besar, kayak yang membentukkan kita punya 4 fizikal, kita dari segi fizikal, mental, spiritual apa tadi itu. Kemudian potensi kita itu daripada beriman menjadi bertakwa, dan seterusnya tadi menjadi benar orang yang Islam yang mengerjakan amal saleh, dan proses itu akan berlaku. So akhirnya ke ujung pangkalnya tu dengan melalui ibadah puasa ni insyaallah kita ni akan menjadi individu yang lebih produktif. Betul. Itulah sebagai Alhamdulillah. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Tuan Major Besar Rusli bin Bujang telah mengongsikan mengenai dengan menuranikan hati dalam bulan Ramadan. Apapun kita harapkan semoga menambah ilmu pengetahuan kita ni dan memberikan satu motivasi kepada kita ni dalam kita ni menghadapi bulan Ramadan ini. Betul. Walaupun kita merasakan perkongsian tersebut kurang cukup masih lagi kita memerlukan beberapa ilmu ataupun santapan yang kita ni dapat sifatkan untuk jadi santapan jiwa. InsyaAllah di lain kesempatan kita bersama lagi Tuan InsyaAllah. Terima kasih kita ucapkan dan jumpa lagi, selamat menunaikan ibadah puasa. Assalamualaikum.